Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Nur Aini Carry Life, kawan-kawan. Setelah beberapa hari, seminggu juga, Kak Nur mengalami batuk. Kawan-kawan, mengalami batuk yang tak kunjung baik. Dan akhirnya semput cucu Kak Nur pun, suami Kak Nur pun, anak Kak Nur pun. Oh ya Allah, sekarang musim, kawan-kawan. Hari ni walaupun video masak tetap Kak Nur on, sebab Kak Nur ialah selain daripada rezeki, dan itu juga perlu ada semangat kan. Kita kalau ikutkan kita punya lembik ni memang tak ke mana lah. Hari ni Kak Nur nak masak. Kak Nur nak masak lemak cili api nanas dengan ikan masin. Ni nanas ni Kak Nur dapat sebab Kak Nur buat pemeriksaan kesihatan. Ada hospital orang asli Gombak datang sini. Kebetulan ada program anak angkat. Kak Nur antara yang layak sebenarnya untuk ambil anak angkat, tapi disebabkan anak semua cuti sekolah, semua ada kat rumah, jadi ruangan tu tak adalah. Jadi kita tak naklah kesian anak angkat tu kan. Jadi Kak Nur cakap bagi pada keluarga yang lebih selesa untuk anak-anak tu, sebab ni pelajar-pelajar orang asli juga. Okey, pelajar Persatuan Pelajar Orang Asli Malaysia, maknanya semua dari negeri semua adalah. Jadi Kak Nur tak dapat, jadi Kak Nur pergi juga untuk support. Dan program tu hari Jumaat, Sabtu, Ahad. Okey, Kak Nur pergi hari Sabtu tu, Kak Nur buat perkesihatan. Alhamdulillah, semua okey. Yang paling mengejutkan, kolesterol Kak Nur terus turun. Kak Nur lega sangat. Hari tu agak tinggi, Kak Nur takut juga, tapi Alhamdulillah turun sangat-sangat kan kawan. Alhamdulillah. Jadi Kak Nur punya darah tinggi, kencing tekanan darah, Kak Nur punya gula Kak Nur memang steady, hanya ada 3.8 ataupun 4.1 saja. Alhamdulillah. Jadi cuma berat badan tu sebab yeast tertumpah kan, jadi dia untuk mengclearkan yeast tu agak lama. Jadi faham-faham lah ya. Okay, hari ni Kak Nur lama Kak Nur punya explain. Ni Kak Nur nak masak ni. Jadi buat pemeriksaan kesihatan tu dapat satu nanas. Dia sebagai welcome lah, sebab sudi kan. Kak Nur memang setiap kali ada kejap kawan-kawan. Ambil kesihatan. Jadi Kak Nur boleh, memang suka kalau ada jawatan kesihatan, Kak Nur memang on. Kak Nur tak tunggu. Memang Kak Nur, sebab kita kena pantau kesihatan kita kan. Sebab Kak Nur punya sejarah kesihatan memang tidak berapa cantik dalam keluarga. Jadi kita sentiasalah, kalau nak benda nak jadi, betul benda nak jadi kita, tapi macam selalu Kak Nur cakap, berjaga-jaga itu lebih baik lah. Okay. Dapatlah nanas sebiji. Nanas ni manis. Jadi Kak Nur hari ni masak nanas untuk dengan ikan masin. Kak Nur dah goreng ikan tongkol. Kak Nur dah goreng sambal terung belada. Kak Nur dah buat sambal belacan. Kak Nur ada petai. Semua ada. Walaupun sibuk ataupun kita demam, masak tetap on. Okay, ini Kak Nur ada ikan duri ya, ikan mayong lah. Lepas tu ada serai, ada baki terung, ada 3 sepupu Kak Nur bagi. Ni bahannya dah cili, bawang putih, bawang merah dan kunyit. Dan santan dah siap. Ni Kak Nur nak cuci kau. Kak Nur nak cuci dulu ya. Okey, kita dah cuci. Puluh ni Kak Nur buang sikit lah. Kak Nur tengah semput. Jadi Kak Nur on gas tu agak kerap sikit lah. Untuk bagi kawal, sebab Kak Nur tak nak nanti, sebab orang asma ni dia cepat kena jangkitan kuman. Jadi bila dah kena tu, kita dah tahu dah, kita memang on gas tu 4 jam kan. Kita kena tahu, kita kena sihat. Tapi ada orang bijak orang berilmu cakap, kalau boleh jangan doa kita cepat sembuh, sebab sakit itu penghapus dosa. Cuma kita diberi kekuatan untuk, kita doa beri kekuatan untuk menghadapi sakit itu dengan
tenang. Bukan, ya Allah cepatkanlah aku sembuh. Jangan, kalau boleh jangan dulu. Biar Allah bagi tu supaya terampun juga dosa-dosa kita kan. Kita tak tahu kita ni di tahap mana. Jom kita masak kawan-kawan. Okey, kita masak. Kita masak kawan-kawan. Yang dah dikisar. Jangan letak orang kata jangan letak apa tu? Serai. Jangan letak garam. Ni Kak Noh dah rendam beberapa kali ya. Kak Noh basuh, Kak Noh rendam lagi. Bukan apa. Masinnya tadau sangat. Ini Kak Noh letak semua je sekali. Nanas kita ni manis. Terung. Jangan kita buang. Santan. Kita letak sekali je. Jangan risau. Tak menganyam sampai ujung. Ujung tu ada serdak. Kak Noh memang tengok ujung. Kadang-kadang terlupa juga. Tapi selalunya Kak Noh buat. Okey, kita ambil senduk dulu. Okey. Biasalah kalau masak lemak, kita kena kacau-kacaukan dia. Berpeluh-peluh kawan-kawan. Aduh. Kalau kawan-kawan nak letak apa? Perasa boleh. Kak Noh nak letak asam, tengok dulu. Kalau nanas ni manis sangat, Kak Noh nak letak asam sikit. Dia pedas-pedas manis masam gitu. Jangan manis saja. Okay. Garam ni Kak Noh hanya akan letak ketika Kak Noh nak makan. Maknanya masak dan kita dah biarkan dia mendap lama, lepas tu kacau, rasa. Itu. Kan? Ini bukan channel masak ya. Hanya Kak Noh tunjuk aktiviti Kak Noh sambil kita borak-borak, sambil kita masak-masak. Video masak ada seperti biasa kalau Kak Noh sihat insya-Allah. Kalau Kak Noh berdaya sangat, adalah video macam biasa kawan-kawan. Ya. Sebab channel kedua ni senyap Noh dah. Balik daripada bercuti tu, Kak Noh dah mula rasa. Sebab Kak Noh memang itu selalunya. Kak Noh kalau balik bercuti, sebab kita perubahan cuaca dan kita makan juga tak terjaga sangat, aisnya, apanya semua. Mulalah kita akan rasa batuk. Kebetulan cucu Kak Noh pun nafas ni dah tinggi tadi. Malam tadi maknya bagi tahu nafas anaknya tinggi. Dia dah hantar ke klinik lah. Kita risau, kita orang budak kecil lagi kita risau kan. Orang tua tu tak apa lagi. Boleh juga dia tahan-tahan, betul tak? Budak kecil mana dia tahan. Dia risau juga. Suruh dia pantau. Kita ni tua ni pun kadang Kak Noh pagi tadi dah makan ubat. Dah makan ubat alahan. Bangun tidur je Kak Noh terus sedut gas. Dia macam tu lah. Sebab Kak Noh memang biasalah. Orang kata pakai inu itu ini kan. Memanglah. Kadang-kadang okey. Cuaca sekarang kan panas, hujan, panas, tiba-tiba hujan, lepas tu tiba-tiba lama panas. Aduh. Kak Noh kalau dari segi makan tu alhamdulillah lah, tak adalah menyebabkan Kak Noh asma sangat. Yang menjadi isunya ialah cuaca. Orang-orang yang ada asma ni memang tak ada nak kata apalah. Tersabar je lah ya kawan-kawan. Okay, ni Kak Noh masak. Kak Noh tak nak juga video Kak Noh ni lama. Inilah resipi Kak Noh hari ni. Kak Noh masak lemak nanas dengan ikan masin. Nanas yang Kak Noh dapat free sebab cek kesihatan. Lepas tu Kak Noh dah goreng ikan tongkol. Kak Noh dah buat sambal belacan. Kak Noh ada apa? Terung belada. Sebabnya itu makanan ada yang makan, ada yang tak. Jadi Kak Noh kena ada spare lauk lain. Macam tu, okey. Biasalah kita ni bila dah jadi mak-mak hanya akan memikirkan selera ahli keluarga. Tapi kalau Kak Noh enjoy dengan makanan sendiri. Kalau Kak Noh nak makan, Kak Noh buat je. Macam tu. Tapi keutamaan tu pada ahli keluarga lah. Nampak cantik kuah dia kawan-kawan. Okey, semoga kawan-kawan di sana sekarang ni jagalah kesihatan selalu. Okey, kita semua jumpa lagi ya kawan-kawan. Seperti biasa Kak Noh minta maaf lah. Kadang-kadang asyik video dapur je. Ya nak aktiviti luar pun tak ada apa yang nak dibuat kat luar. Nak pergi bergerak jauh time cuti pun kita nak spend masa. Okey, Kak Noh minta maaf banyak-banyak atas kekurangan itu. Okey, bersyukur selalu dengan apa yang telah diberikan kepada kita dan jalaninya dengan ikhlas. Salam sayang dari Kak Noh. Assalamualaikum. Jom kita masak.